Okay. Hi, beautiful. Come. Oh, you want beautiful, okay, come. Nah. You want beautiful. Oh, beautiful. Lara. So, Uncle buat. Uncle tear makeup ni. Uncle let Shah. Hmm. Okay. Hmm. How? Eh, jauh sangat. Uncle, buat Uncle. Come. Come. Lara, open it. Nice. Eh, macam mana aku lihat tadi? Okay, see. See. See this. Beautiful. Eh, kena gigi dah. Beautiful or not? Beautiful. Nah, Lara. Nah, okay. Beautiful.